welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina dah tumis Indian broad beans. Okey, saya tak tahu nama ni dalam bahasa Melayu. Yang ni sejenis kacang juga, macam kacang panjang, kacang buncis kan. Yang ni pendek-pendek, keli-keli ya. Dalam bahasa Damai kita panggil AVAREKKAI. Okey, AVAREKKAI. Okey, yang ni memang dari kebun pakcik saya. Okey, memang fresh, memang healthy, memang baik untuk kesihatan. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan untuk tumis, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe. Dan jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk tumis ya. Okey, tengok sini. Bahan-bahan dia, bawang merah, halba mix, 1 biji telur. Telur ni nanti kita pukul dia. And then yang ni cili merah, halia dan juga bawang putih, sedikit bawang merah. Lina dah kisar ya. Lina use hand chopper tu, kita chop macam ni. And then yang ni broad beans yang kita potong, hiris halus macam ni ya. Okey, dah cuci bersih. Sebelum potong kena cuci dulu ya. And then kita kena kita perlukan sedikit serbuk kunyit, garam secukup rasa. Itu sahaja. Sekarang jom kita bukakan api. Okey, bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak. Dan kita masukkan halba mix. Dan Lina masukkan 1 sudu makan, sudu teh ya. Yang cili yang kita kisar tu. Kalau tak nak pakai yang kisar macam ni, anda boleh masukkan cili kering dan juga ginger garlic paste. Masukkan bawang merah. Okey, bila bawang dah jadi golden brown macam ni, kita masukkan broad beans ni ya. Masukkan sedikit garam. Garam tu ikut cita rasa masing-masing ya. Dan sekarang masukkan sedikit serbuk kunyit. Okey, kita masukkan sedikit air ya kawan-kawan. Kita kena bagi dia masak lembut tau. Baru dia rasa sedap untuk makan. Yang broad beans ni kan, you kena pilih yang muda.
Okey, tengok sini. Finally, kita masukkan 1 biji telur yang dipukul ya. Okey. So, sekarang kita boleh tutupkan api. Nana rasakan. Memang dia dah masak penuh, soft, garam secukup rasa. Semua pun perfect. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba, yang ni memang bahaya untuk kesihatan. Okey, kalau nak tahu apa dia kebaikan, pergi Google and see ya. And then, jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.